Ini sebenarnya kita dah sentuh, cuma saya nak tekankan sekali lagi. Kalau kita nak test for existence of a limit. Jadi kalau kita nak nak nyatakan limit ni wujud ke tidak. Ha, existence ataupun tidak. Jadi kita dah sentuh semalam kan. Okay. Ha, jadi katakan kita ada soalan. Kita nak tahu limit ni X percaya satu nilai. Exist ataupun tidak. Ha, ni kalau kita nak tahu exist ataupun tidak, kita mesti lihat kiri kanan. Kita kena lihat limit kiri. Limit X approaches to from the left. Dia mesti sama dengan limit. X approaches to from the right. Fx. Okay. Ha, jadi kalau kita nak bincang limit ni exist ataupun tidak, kita kena lihat nilai dia. Kiri berapa? Kanan berapa? Kalau sama, baru kita boleh. Kalau sama, katakan yang pertama ni kita dapat 5. Sebelah kanan pun 5. Jadi jawapan dia adalah, jawapan dia adalah 5. Eh. katakan, ini saya buat andaian. Ini kalau kamu kira ni sama dengan 5. Yang ini pun 5 juga. Maka jawapan dia adalah, kalau kita nak tulis jawapan, maka jawapan dia limit x approaches to fx sama dengan 5. Kemudian kita boleh buat in bracket limit exist. Ah ha, okey, kadang-kadang kita akan jumpa soalan limit ni exist ataupun tidak. Jadi kita tengok kalau limit kiri kanan tu sama, maka nombor dia ada. Ha, bila ada tu yang kita namakan exist tu. Ini kita nampak nombor dia. Okey, ah ha, ini maksud dia ni. Maksud dia syarat dia ni exist dia mesti kiri sama kanan. Kiri sama kanan. Kalau tak sama baru kita buat kesimpulan. Jawapan dia tak ada. Tapi kita akan tulis jawapan dia does not exist. Okay? ha so ingat ni. Infinite limit maksud dia bila kita buat pengiraan bila kita buat pengiraan contoh ya, katakan x approaches to satu nombor. Ni okay, satu nombor. fx nanti jawapan dia sama ada positive infinity ataupun jawapan dia negative infinity. Haa. Kalau kita jumpa yang macam ni, maksud dia, ini adalah yang dipanggil infinite limits. Maksud dia, kita tak boleh nampak berapa nilai dia. Masa bila dia berlaku. Okey, contoh eh, contoh. Saya bagi contoh. Okey, uh, katakan saya ada limit X approaches tu. Um, Okey, katakan saya ambil square root of negative. Infinite limit. Masa dia kita akan dapat sekejap. Eh? Ya. Saya bagi contoh. Katakan kita dapat 1 per 1 per X tolak 2. Ha. Kita dapat 1 per X tolak 2. Bila kita masukkan nilai, kita masukkan nilai, jawapan dia adalah 1 over 0. 1 over 0. Ha. Kalau kita guna kalkulator, kita tak akan dapat jawapan. Itu yang kita akan bagi jawapan nanti kalau kita jumpa keadaan ni, maka kita akan bagi jawapan ni sama ada positif infinity ataupun negatif infinity. Kita akan tengok nanti bagaimana kita nak bagi jawapan sama ada jawapan soalan tu positif infinity ataupun jawapan tu adalah negatif infinity. Okey? Okey, kita tengok contoh. Ini gambaran ni lah. Kenapa kita panggil dia sebagai nilai positif infinity. Maksudnya limit x approaches a from the left. Ini sebelah kiri ni, kita tengok nilai y dia. Ini semua ni, ini semua ni. Kalau kita baca daripada limit sampai ke hujung ni, fx, ini maksud dia nilai y. maksudnya kita tengok nilai y dia. Sampai lah ke atas. Nilai dia, nilai dia tak tahu. Tapi dia mahala ke atas. Itu yang kita namakan dia, jawapan dia adalah positive infinity. Sama juga untuk yang sini. Limit x approaches a from the right. Sebelah kanan sikit ni, kita tengok nilai y dia berapa. Tak nampak nilai dia, tapi dia mahala ke atas maka kita akan bagi jawapan dia sebagai positive infinity. Okay. Uh, sama juga untuk yang di bawah ni. Okay, kalau kita kira uh, bagaimana gambaran dia nilai itu adalah negative infinity. Maksudnya kalau kita ambil limit x approaches a from the left, nilai y dia, dia mengalir ke bawah tapi tak tahu berapa nilai dia. Uh, itu yang kita namakan dia sebagai jawapan dia negative infinity. Graf tu dia mengalir ke bawah. Sama juga untuk yang ni. Itu maksud dia lah. Okey. Ha, tadi saya dah bagi tahu tadi. <tuh> okay. Kalau kita nak bincang as is, ini, eh, as is, kita kena letakkan syarat. Tak kisahlah dia nombor ke ataupun nilai infinity. Okay. Contoh macam ni. Ya. Uh, katakan limit x approaches a from the right. Positive infinity. Tetapi limit x approaches a from the left. Negative infinity. Tak sama tak sama. Bila tak sama, kita guna konsep yang awal tadi. Kalau limit kiri dan kanan tak sama, walaupun dia nilai dia infinity, tak sama, maka kita akan bagi jawapan dia limit x approaches a fx does not exist. Kita guna konsep yang mula-mula saya, saya sentuh tadi. Okay? Ha, okay. Kemudian, uh, kalau yang kedua ni, nota yang kedua ni, kita tengok limit kiri dan kanan sama. Tapi nombor dia tak nampak. Nombor dia adalah positive infinity satu. Satu lagi positive infinity. Yang penting limit kiri kanan mesti sama. Bila sama, maka kalau kita nak bincang limit, limit tu exist. Exist tu nilai dia adalah uh, positive infinity ikut yang sama ni. Ikut yang sama ni. Cuma kalau kita nak ambil kira nombor tu ada ke tak ada, kita akan namakan ni sebagai undefined. Undefined eh. Ha, ni nama sedia undefined. Maksudnya kalau kita bincang limit, limit dia exist. Exist ni sebab kiri sama kanan. Kalau kita bincang limit, limit tu exist. Tapi kalau dari segi nombor dia, kita namakan dia sebagai undefined. So ingat eh, bila kita guna istilah uh, 5 per kosong. Kalau kita nak tulis jawapan, jawapan dia adalah undefined. Undefined. Sama juga kalau kita jumpa square root of 95. Okay. Yang ni kalau kita nak tulis jawapan Jawapan dia adalah undefined Okay ha, Jadi kalau kita bincang nilai Nilai tu undefined Tapi kalau kita bincang limit exist Exist ni sebab kiri sama kanan Okay Jangan ha, keliru eh Dengan bila kita dapat je 5 uh, over 0 Apa maksud dia limit does not exist Salah Tak boleh Sebab kalau nombor kita namakan dia sebagai undefined kalau kita bincang limit, exist kalau kiri kanan sama. Okey tak? Ustazkan ni faham tak? Boleh ke? Oh, Okey tak ni? Okay, senyap je ni. Okey tak? Okey, senyap. So. So, kena beza eh? Kena beza kan? Kalau dari segi nilai, disebabkan nilai ni, jawapan dia ni, negative infinity, tak nampak nombor dia. Maka dari segi nilai tu, jawapan dia undefined. Di segi jawapan dia undefined. Sebab nombor tak nampak. Tapi kalau kita bincang limit, limit ni tengok. Kalau dia kiri dan kanan sama, maka kita namakan dia sebagai limit exists. Okay. Okay, kita tengok contoh 19. Okay, contoh 19. Okay, nanti kamu tengoklah. Saya nak fokuskan kepada... Oh, cuma sebelum kita jawab ni, tengok nota ni. Okey, um, kalau limit x approaches uh, 2 eh. 2 from the left. Katakan saya ada soalan ni 1 per 1 per x tolak 2. Ha, kan? Kalau kita ganti nilai, maka kita akan dapat nilai dia 1 per 0. 1 per 0. Masalahnya, satu per 0 ni kita nak ambil jawapan dia sama ada positif infinity ataupun negatif infinity. Jadi kita gunakan ni, kalau satu per zero positif, ini nanti jawapan dia kita akan ambil positif infinity. Tapi kalau kita ada satu per zero negatif, maka jawapan dia negatif infinity. Okay, sekarang ni asalnya kalau kita nak jawab soalan ni, kita akan dapat 1 over 0. Tetapi kita tak boleh tahu ni nak ambil jawapan positif infinity ke ataupun negatif infinity. So, kita kena tentukan 0 ni dia berat ke nilai negatif ke berat ke nilai yang positif. Cara kita nak tahu, okay, katakan ini uh, X approaches to from the left. Okay, contoh, katakan from the left ni nilai dia saya ambil 1.9. 1.9. Cuba kita ganti kat sini 1.9. Nilai di bawah ni positif ke negatif? Kalau gantikan X dengan 1 minus 9? Nilai dia negatif ke positif? Negatif. Negatif. Jadi nilai tu dia berat kepada nilai negatif. Okay? Ha, maka barulah kita boleh buat jawapan dia negatif infinity. Kalau setakat 1 over 0, kita tak tahu jawapan dia positif infinity ke negatif infinity. Okay? Ha, okay, sama juga contoh lain. Katakan saya ada limit X approaches 2 from the right. Okay, katakan saya ambil function yang sama. Bila kita ganti nilai 2, maka dapatlah 1 over 0. Masalahnya kita nak ambil jawapan yang mana tu ni? Maka kita ambil satu nilai. Bila limit X approaches 2 from the right, maka kita boleh ambil ke kanan sikit daripada 2. Katakan saya ambil 2.1. Kalau yang ni, nanti kita akan cuba gantikan nilai 1.9... 1.9 maka di bawah ni akan jadi negatif maka jawapan akhir dia nak ambil negative infinity ke nak ambil positive infinity agak-agak apa jawapan dia agak-agak apa jawapan nak ambil negative infinity ke ataupun positive infinity positif positif sebab kita kena ambil kira semua yang ada kat sini Okay? Ha, jangan kamu hafal pula. Bila zero kuasa negatif, maka negatif infinity. Eh? Jangan kita ikut yang bawah ni. Kita ikut keseluruhan ni. Kalau negatif bagi negatif, maka jawapan dia positif. Okay? Ha, so, nota ini dia bukan sebab positif ni sebab zero positif. Sebab keseluruhan. Eh? Sebab keseluruhan. Untuk yang ni kita tak nampak sangatlah kesan dia. Ha, kalau soalan ni kadang-kadang diubah sikit je sedangkan dia punya konsep sama, diubah sikit je okay. ha, jadi kena ambil kira keseluruhan tandaan dia adalah positif sebab negatif bagi negatif limit X approaches A from the left okay. kemudian kita nak cari jawapan X approaches A, ok uh, yang ini kita punya function ni maksud dia soalan yang pertama, dia nak cari limit Uh, ini sekarang dia bincang 0 eh. Maka soalan yang pertama, find the limit x approaches 0 from the left. Okay, 1 over x squared. Jadi sebenarnya nak cari limit mudah je. Kita ganti nilai 0 tu. Bukan ganti nilai 0 kuasa negatif. 0 tu. Okay. Ha, sepatutnya macam ni lah. Dia limit x approaches 0 from the left 1 over x squared. Okay. Yang ini sebenarnya kalau kita ganti nilai 1 over 0. Ha, cuma bila kita nak da dapatkan jawapan, kita kena fikir ini ada jawapan dia positif, ada jawapan dia negatif. Jadi kita kena ambil macam tadi lah. Saya ambil satu nilai, katakan ke kiri. So negatif 0.1 lah lebih kurang. Kita ganti kat sini. Setiap kali kuasa 2, dia mesti nilai dia positif. Kan? Okay? Ha, ini kalau kita ganti ni dapat, dapat asalnya negatif kuasa 2. Maka keseluruhan dia 1 over 0 terpawal positif. Maka jawapan dia adalah positif infinity. Itu yang dapat positif infinity. Okay, sebab kita dah kuasa 2. Soalan yang kedua. Sama juga tapi kita ambil x approaches 0 from the right. Okay, contoh kita nak ambil nilai 0.1. Bila kita kuasa 2, memang sentiasa positif lah ha so kekal jawapan dia positive infinity kemudian soalan yang ketiga soalan yang ketiga kita nak jawab soalan ni kita hanya tengok je Kiri sama tak dengan kanan kalau sama ambil jawapan dia ni okay, ambil jawapan dia okey ha so dia punya kesimpulan dia ni kalau kita dah ayat ni limit exists okey limit exists tapi kalau dari segi nombor, nombor, kalau kita nak bincang nombor, nama dia undefined. Okay? But undefined. Okay? Dari segi limit exist sebab kiri sama kanan. Dari segi nilai dia undefined sebab nombor dia mana nampak? Okay? Okay? Yang pertama kita dapatkan nilai limit x approaches 1 from left. So, bila kita ganti nilai 1, dapat 1 over 0. 1 over 0. Penentuan negatif ni, kita kena ambil satu nilai. Okay, katakan kalau kiri, katakan saya ambil 0.9. Ini tak payah tunjuk dalam exam. Eh? Tak payah tunjuk. Kita cuma tengok je. Dia 0 tetap 0. Cuma nak dia nak tengok berat ke mana. Negatif ke positif. Saya gantikan 0.9, subtract to 1. Kita akan dapat nilai negatif. Maka kita boleh tulis 0 to the power of negative. Okay, maka dia akan berat ke nilai negatif. Maka kita tengok keseluruhan, jawapan dia adalah negatif infinity. Sama juga untuk yang ni, limit x approaches 1 from the right, ganti nilai. Sebenarnya kalau ganti nilai, kita akan jumpa 1 over 0 je. Cuma kita kena tentukan, sebab 1 over 0 dia ada dua jawapan. Nak pilih negatif ke positif infinity. Cara kita nak tentukan positif ni, pilih satu nombor yang ke kanan daripada satu. Mungkin kita ambil satu main satu. Satu main satu, tolak satu, positif. Okay. So, yang positif ni kita tentukan dengan cara pilih satu nilai. Ikut, kanan ke kiri. Kemudian kita tengok keseluruhan, jawapan dia adalah positif. Okey, kemudian soalan yang terakhir dia nak tanya, find the limit x approaches 1. 1 over x minus 1. Yang ini, kita kena tengok je. Kiri, kanan sama tak? Kiri negatif. Kanan positif. Tak sama. Disebabkan tak sama tu, maka jawapan dia adalah does not exist. Okey? Boleh? Eh? Ha, kita patah balik kepada konsep yang asal tadi. Limit exist kalau kiri dengan kanan sama. Okey? Okey tak ni? Ha, saya tak labelkan does not exist ni sebab nilai dia positif infinity ataupun negatif infinity. Sebab limit kiri kanan tak sama. Kiri kanan tak sama aja maka does not exist. Soalan nombor dua eh. Saya ambil yang ni. Okey. Jadi step yang pertama. Kita ganti je nilai X sama dengan 3. Ganti je. Kalau kita ganti atas dapat 6. Bawah dapat 0. Okey. Asalnya dia punya jalan kerja dia macam ni. Asalnya limit X approaches 3 from the left. Saya salin dulu ni. Okay. Bila kita ganti nilai, tak payah tulis limit. So, atas kena ganti 3, so 6. Bawah ni ganti dengan 3, dapat 0. Asalnya step kita yang ni, asalnya. Okay. Kemudian kita kena ingat, setiap per kosong dia ada dua jawapan. Nak ambil positif infinity ke, negative infinity. Kalau kita nak ambil jawapan positif infinity, dia kena tengok bawah ni. Okay. So, kalau kita nak tahu positif ke negative 0 ni, kita ambil satu nilai. X approaches 3 from the left. Okay, katakan saya ambil nilai 2.9. Okay, kita ganti je. Kita, tengok je. Tak payah tunjuk gantian dia. Kita tengok je. 2.9 tolak 3, nilai dia adalah negatif. Okay, so yang negatif ni kita dapat kemudian. Sebenarnya nilai yang kita baca 6 per kosong je. Cuma kalau nak dapatkan jawapan positif infinity, negatif infinity, dia kena ikut yang bawah ni. Okay, lepas tu barulah kita buat jawapan negatif infinity. Ini dapat negatif tu. Okey. Ha, sama juga untuk yang kedua ni. Yang kedua ni sama. Okey. Yang kedua ni sama. Kita akan ganti dengan 3. So dapat asalnya 6 per kosong je. Asalnya 6 per kosong. Asalnya. Tetapi nak tahu jawapan negatif ke positif infinity kena tahu kosong ni dia berat ke mana. Nak tahu ni positif ke negatif ambil satu nombor yang ke kanan daripada 3 ni. Mungkin 3.1 saya ambil. 3.1. Ganti dekat bawah ni. 3.1 tolak 3, itu yang dapat positif tu. Okey. Ha, so nanti dalam exam nanti kamu jawab macam ni. Ni sama dengan 6 per kosong. Tulis 6 per kosong. Kemudian tulis kuasa negatif kuasa positif. Okey. Ha, so ya ni tak payah tulis ni. Tulis ni tak payah tulis. Ni terus ke sini. Okey, ini terus ke sini sama dengan positive infinity. Kerana positive infinity keseluruhan ni. Positive infinity. Kemudian soalan yang ketiga. Soalan yang ketiga nak tanya find the limit x approaches 3. Okey, ha jadi kita tengok je kiri kanan sama tak? Kiri kanan tak sama, maka jawapan dia does not exists. Okey. Itu dia punya uh, jawapan dia. Kalau katakan kiri positive infinity. Kanan pun positive infinity. Maka jawapan dia, kita akan tulis limit X approaches 3 sama dengan positif infinity. Okey. Sama dengan positif infinity. Kalau tak sama, that's no exist. Okey. Uh, soalan yang pertama sama eh. Yang pertama, soalan dia adalah find the limit X approaches negative 2 from the left. Okay. Okey. Step yang pertama ganti je. So dapatlah nanti 2 per kosong asalnya. Nanti 2 per kosong. Kalau ada square root, kena buat square root. Kena buat. Jangan tulis nanti 2 over 0. Kalau ada square root, kena buat square root. Okey? Ha, ni kena tulis. Kemudian, macam mana kita nak tahu ni positif ke negatif? Ha, ambil satu nilai. Katakan saya ambil nilai ke kiri daripada nanti 2. Mungkin nanti 2.1. Okey? Yang ni tak payah tunjuk eh kita tengok ni kalau ni dia akan dapat positif yes okey ha, maka keseluruhannya kita akan dapat negatif 2 per ni sebenarnya saya boleh tulis negatif 2 per 0 positif maka keseluruhan dia adalah negatif infinity kemudian kita kira pula kira limit x approaches negative 2 from the right okey katakan saya ambil nilai ni sepatutnya ok, saya tulis ya. limit x approaches negative 2 from the right ok, x over ok jadi kita ganti 2 dengan nilai negative 2, maka dapatlah negative 2 itu over sepatutnya over 0 lah over 0, tapi bila ada square root, kena buat juga square root ok, asal dia Kemudian kita nak uji. Uh, ni zero ni positif ke negatif? Kita ambil satu nilai. Katakan saya ambil negatif 1.9. Balik ke kanan. Kalau saya ganti negatif 1.9, maka yang ini dia akan jadi keseluruhan ni nilai dia adalah negatif. Negatif. Kemudian kita kena ingat, uh, square root ni dia, dia ada peraturan. Kalau square root of 4 memang ada jawapan. Tetapi kalau square root of negative 4, ada jawapan tak? Ada jawapan tak ni? Negative, square root of negative 4, yes, tak ada. Nurul Munira, yes, yeah, bagus. Eh, kalau tak ada, ya? ha, kalau kalau kita nak bagi tahu apa jawapan dia, I'm fine. Sebab nombor dia tak ada. Jangan kan tulis pula, does not exist. Does not exist ni kalau kita bincang limit. Okay, so kalau yang ni tak ada jawapan undefined maka keseluruhan dia tak tahu jawapan dia nak katakan positive infinity pun tak boleh negative infinity pun tak boleh nak bagi tahu nombor pun tak boleh maka keseluruhan ni kita akan tulis sebagai jawapan undefined, okay? undefined ni sebab square root of negative ni tak ada jawapan okey so tak boleh kita nak tulis positive infinity ke ataupun negative infinity yang kedua kemudian soalan yang terakhir yang ketiga Soalan yang ketiga Kita nak cari limit X approaches negative 2 Okey. Sekarang ni kita tengok Ini jawapan ketiga ni Kena tengok kiri dan kanan Sama tak nilai dia Sebelah kiri Negative infinity Sebelah kanan undefined Tak sama Tak sama jawapan dia Kalau tak sama Maka kita akan buat Jawapan dia does not exist Does not exist ni sebab tak sama kalau katakan sini native infinity. Sini pun native infinity. Maka jawapan dia yang ketiga ni adalah sama dengan native infinity. Kalau teori ni, teori ni kita boleh petikakan. Setiap statement teori ni kita masih boleh petikakan. Tapi kalau theorem, theorem ni adalah teori tapi tak boleh dipetikakan lagi dah. Okay? Ha, maksud ha dia telah dibuktikan. Teori yang telah dibuktikan itu nama dia theorem. So kita jangan petikan ni ya ke tidak ni. Kalau teori kita boleh petikan kan. Kalau teorem tak boleh. Okey, ha kamu hafala, ni kamu hafal eh? ni Okey, kita terus contoh 21. Okey, contoh 21. Okey, kita tengok sini. Okay, jawapan dia ini contoh ni tak sesuai ni. Apa kita teruskan je. Okey, jadi step yang pertama sebenarnya kita akan kira dua nilai limit lah ni. Okey, yang pertama kita tengok yang pertama. Yang pertama ganti je nilai dia dengan negatif 3. So dapatlah 2 per kosong. Okay. Dapatlah 2 per kosong. Okay. 2 per kosong. Kemudian bila 2 per kosong ada dua jawapan yang tadi kita bincang tadi. 2 per kosong ni ada dua jawapan. Nak ambil positif infinity ataupun negatif. Ha, so kena ambil kira lah. ambil satu nombor yang ke kiri daripada negatif 3. Katakan negatif 3.1 lah. Ganti yang di bawah je. Ganti yang di bawah je. Kalau kita ganti di bawah ni, dia berat kepada nilai negatif. Itu yang kita ambil kosong kuasa negatif. Maka untuk yang pertama ni, jawapan dia adalah negatif infinity. Yang pertama. Kemudian, untuk yang kedua ni pula, okay, kita ganti dengan negatif 3. So, 3 kuasa 2, 9. So, dapat 18. Ha, okay. Ha, yang ni yang kena hati-hati ni. Sebenarnya infinity ni, kita kalau nak senang, kita bayangkan dia adalah satu nilai yang besar. Satu nilai yang besar, katakan dengan satu juta lah. Jadi negatif satu juta, tambah dengan satu per belas. Agak-agak kekal tak nilai juta dia tu? Kekal lah kan? Sebab ni hanya sebahagiannya ni kecil ni. Jadi negatif satu juta, tambah dengan satu per belas, mesti dapat negatif satu juta juga. Dia tak ada kesan sangat. So, itu yang jawapan dia negatif infinity. Okay? Ha, jadi, kalau kita nak jumlah ni, kita bayangkan macam tu lah. Infinity ni satu nilai yang besar. So, jawapan keseluruhan negatif infinity. Okay. Ha, sama juga untuk soalan ni. Kita akan gantikan. So, gantikan, gantikan. Setiap kali per kosong, kita kena kenal pasti. Positif ke negatif? Dengan cara masukkan satu nilai. Ke kiri daripada 1. Mungkin kita ambil 0.9. 0.9. Yang ini kita fokuskan untuk yang di bawah je. So, 1 tolak 0.9. Dia nilai dia adalah 0.1. Positif. So, 0 positif. Okey. Kemudian, yang ini ganti dengan negatif 1. Okey. So, dapatlah. Ini adalah positif unity. Tolak 1. Sama macam tadi lah. Kalau kita payah sangat nak tolak, kita ambil. Satu juta tolak satu. Kekal lah satu juta. Okey. Ha, macam tu lah. Okey. Ha, masa saya ganti 0.9, yang ni tak terlibat eh? Jangan silap. Yang ni tak terlibat. Ni. Tak terlibat. Kita hanya ambil untuk uji yang di bawah ni je. Sebab nak tahu jawapan dia positif ke negatif. Okey. Dan kita jangan tunjukkan dalam exam. Jangan tulis 2 per ha, 0.1. Sampai kita tolak ni dapat 2 per kosong macam tu. Kita tak tunjukkan tu. Kita kekalkan 2 per kosong. Okay, dan seterusnya. Okay. Um, okay, seterusnya. Uh, kita masih bincang infinity lagi. Tapi sekarang ni, kita nak teruskan. Bagaimana kita nak kira uh, nilai limit, limit tu, dia bukan nombor lagi dah. Dia dah bincang infinity pula. Itu yang nama dia limit at infinity. ni nama dia. Limit at infinity. Ini. Okay. Tadi kita bincang nombor. Hasilnya infinity. Sekarang ni limit tu yang infinity. Macam tu lah gambaran dia. Okay. okay. Ni kita ada satu lagi theorem. Okey, ha ni saya ringkaskan ya, eh. saya ringkaskan. Untuk limit at infinity. Ini peraturan limit at infinity. Infinity. Okay. Ha, yang pertama, setiap kali jumpa limit x approaches positive infinity. 1 over x. Ataupun 1 per infinity. Jawapan dia adalah 0. Yang kedua, limit X approaches negative infinity, 1 over X. Maka 1 over negative infinity. Jawapan dia tetap 0. Okey? Ha, kamu hafal yang tu je. Okey? Maksudnya, setiap per infinity mesti 0. Setiap per infinity mesti 0. Walaupun negative infinity. Jawapan dia 0. Okey? Ha, kenapa 0? Kita ambil contoh. Am um, kalau kita ambil 1 over 10 maka jawapan dia 0.1. 1 over 100 dapatlah jawapan dia 0.01. 1 over 1000 0.001. Nampak tak? Bila kita lihat denominator ni makin besar, maka nilai kita dia hampir kepada kosong. Ini kita bayangkan kalau katakan 1 per 1 juta. Kita akan dapat 0.0000001 hujung dia. Okey. Ha, itu yang kita ambil jawapan dia 0. Okey. Ha, jadi kalau katakan kita tahu kenapa pula dapat 0 ni. Contoh simple dia ni lah. Makin besar nombor kita kat bawah ni, makin mampiri 0. Okay? Jadi kamu hafal je setiap per infinity 0. Okey, ah, ini cuma ganti je dia. Okey. Macam mana contoh 23? Contoh 23. Ah, sebelum ni, kita jumpa 0 over 0. Sebelum ni, kita akan factorize ataupun multiply by. Multiply, mana saya punya ni? Okay, multiply, uh, uh, ni factorial ataupun conjugate. Nama dia ni, 0 over 0 ni, nama dia adalah indeterminate form. Sama cerita dengan uh, infinity over infinity. Kalau jumpa macam ni, dua-dua infinity, maka ini pun dia panggil indeterminate, indeterminate form. Sama. Tapi kalau 0 over 0, kaedah ada factorize ataupun multiply by conjugate. Tapi kalau infinity over infinity, jangan sama dengan satu. Dia sama ok dengan ni. Jangan sama dengan satu. Okay? Ha, kalau jumpa infinity over infinity, mesti ubah bentuk. Macam ni lah. Step yang pertama, ganti nilai. Maka di atas dapat infinity. Di bawah apa nanti keseluruhannya akan dapat infinity. Okay, jadi apa yang kita buat. Ha, kaedah dia, kalau kita nak mudah. Kita tengok atas dan bawah. Kita tengok atas, kuasa atas dan bawah. Kita cari kuasa yang paling tinggi. Kita tengok untuk dekat sini kuasa yang paling tinggi sama je x. Jadi setiap sebutan bahagikan dengan x. So dia kalau kita nak buat ni kita akan buat limit x approaches positive infinity setiap sebutan bahagikan dengan x. Bahagikan dengan x. Yes. Ha. Bila kita bagi dengan X, so yang di atas ni, ini kita buat kaedah ni, kalau kita dapat gantian mula-mula dapat infinity over infinity. So ingat, kita boleh jumpa soalan ganti dulu. Bila dapat macam ni, baru kita guna kaedah. Uh, setiap sebutan bahagi dengan X kuasa yang paling tinggi. Katakan di atas ni kuasa 2 lah. Maka semua ni kena bahagi dengan X kuasa 2. Untuk soalan ni dia sama. Okey, so bila kita permudahkan atas 1, yang bawah ni 2. okey. So kita dapat di sini ni sambung eh, sambung. Sini. Kemudian ingat tadi, kita dah bagi tahu tadi, kalau saya ganti nilai infinity, yang ini akan jadi 0. So yang ini kekal 1 tolak 1 per 2 tolak 0. Kenapa 0? Sebab 1 per infinity. Ni, 1 per infinity ni nilai dia 0. Itu yang jawapan dia adalah setengah. Okey tak? Maksudnya okay. step ni saya gantikan nilai Dia macam ni lah Sepatutnya limit X uh, Bukan-bukan Sekejap ya ha, Betul ha, Sepatutnya ganti nilai infinity So saya akan tulis 1 per 2 tolak 1 per infinity ha, Tadi saya dah bagi nota tadi 1 per negative infinity Jawapan dia 0 1 per infinity jawapan dia 0 juga. Okey. Ha so yang ni 0. So jawapan dia adalah setengah. Okey, kita tengok soalan yang kedua pula. Okey, soalan yang kedua, step yang pertama kita ganti dulu dengan infinity. Memang kita akan dapat infinity per infinity. Ha, so bila jumpa yang macam tu, maka kita tengok degree atas dengan degree bawah. Degree atas dan degree bawah. Cari degree yang paling tinggi. Kita nampak degree yang paling tinggi adalah kuasa 2. Degree 2. Maka setiap sebutan kena bahagi dengan X kuasa 2. So, saya akan tulis limit X approaches negative infinity. Yang ini bahagi dengan X kuasa 2. Tolak 2 per X kuasa 2. Kemudian ini buat apa sama? X kuasa 2. Tolak X over X squared plus 1 over x squared. Okey? Boleh? Ha, ni. Maksud dia, uh, kita nampak tadi untuk di atas uh, x, untuk yang di bawah x kuasa 2. Pilih kuasa yang paling tinggi. Setiap sebutan bahagi dengan x kuasa 2. Okay. Ha, so yang ni dapat 1 per x, yang ni dapat 2 per x kuasa 2, yang ni akan dapat 1, yang ni akan dapat nanti 1 per x, dia akan dapat satu per air kuasa 2 Okey. Kemudian, bila sampai di sini, kita ganti untuk kali yang kedua. Ganti kali pertama dapat infinity per infinity, tak berjaya. Dah kita proses, kita ganti balik dengan negatif infinity. Okey, kita cari mana yang per tu zero. Ni. Ini satu per infinity, zero. Yang ni pun zero juga. Okey. Yang ni pun zero. Setiap per infinity, zero. 0. Maka inilah kita dapat. Maka 0 over 1 equals to 0. Okey, macam mana? Ada nak tanya? Boleh ke tak boleh ni? Boleh? Boleh, sir. Okey. Kita tengok soalan C pula. Uh, tadi saya punya pak aturan tadi. Kita kena bahagi dengan kuasa yang paling tinggi. Kuasa yang paling tinggi so setiap sebutan bagilah dengan x kuasa 3. Okey. Ha, ini dia bagi kuasa 2. kita ambil bagi dengan kuasa paling tinggi. katakan saya buat cara lain. Ni saya ambil limit x approaches negative infinity. X kuasa 3 bagi dengan x kuasa 3. Tambah 1 per x kuasa 3. Bahagi dengan x kuasa 2. Per dengan x kuasa 3 tolak x per x kuasa 3. Okey, maka kita akan dapat uh, limit x approaches negative infinity. Yang ni akan dapat 1. Ini akan dapat 1 over x cube. Over. Yang ni akan dapat 1 minus x over sorry, 1 over 1 over x squared. Ha, kan? Betul ke? Ini kuasa satu, ini salah ni. Uh, yang ini, sat, ini kuasa tiga, ini satu per X ni. Ini satu per X. Ini satu per X, ini satu per X, satu per X kuasa dua. Okey, kemudian gantikan infinity. Bila kita ganti infinity, ini nilai dia zero. Ini nilai dia zero. Ini pun nilai dia zero. Maka kita dapat satu per zero. Ha, uh, kan? Dapat satu per zero. Tetapi bila kita ambil negatif infinity dia berat ke negatif, maka jawapan dia negatif infinity. Sama dengan jawapan yang ni lah. Okey. Jadi kita punya konsep, kita akan bahagi setiap sebutan dengan X kuasa yang paling tinggi. X kuasa yang paling tinggi. Okey. So, semua macam ni lah. Okay. So, setiap satu per Maka nilai dia 0. Dapatlah 1 per 0. Ingat 1 per 0 dia ada dua jawapan. Nak ambil negative infinity ke? Nak ambil positif infinity. Kita ujilah satu nilai. Katakan saya ambil uh, negatif 1 juta. Ini kalau ganti negatif 1 juta dapat negatif ni. Kan macam tu? So dapat negatif. Uh, bila jumpa soalan square root, square root of x square ni dia ada dua nilai. Sama ada nak ambil positif ataupun negatif. Kalau bincang infinity, yang kedua ni negative infinity. Okey, jadi step yang pertama kita kena buat factorize. So limit x approaches negative infinity. Kita kena ambil square root of x squared 1 plus 2 over x squared. kita factorize x squared. Di yang di bawah ni kekal 3x tolak 4. 3x tolak 4. Okey. Ha, cuma kena hati-hati kat sini. Yang dekat sini. Yang ini kita kena buat pilihan. Kena buat pilihan nak ambil x ke nak ambil negative x. Okey. Disebabkan limit kita ni negative infinity. Maka kita kena pilih yang ni. Maksudnya ini kalau kita buat square root. Kita kena pilih negative x. Maka kita akan tulis macam ni. Limit X approaches negative infinity. Kemudian kita akan ambil negative X. Kenapa negative X? Sebab ni square root of X squared ni. Dia ada dua jawapan. Nak pilih negative X ke ataupun positif. Merujuk kepada limit. Okay, yang ni kekalkan ni. 1 tambah 2 per X kuasa 2. Per ni. Jadi kalau kita jumpa soalan dia square root of x squared, kita kena factorize. Masa kita nak keluarkan, kena buat keputusan nak ambil x ke nak ambil negative x. Sekarang kita pilih negative x sebab x approaches negative infinity. Okey, kemudian sekarang ni kalau kita tengok atas dan bawah, atas dan bawah, degree kita adalah degree 1. Maka setiap sebutan bahagi dengan degree 1. Eh, saya teruskan lagi. Maka limit x approaches negative infinity. Yang ini kita ambil negative x bahagi dengan x. Yang square root ni kita biar je. Ni kita biar je. 1 tambah 2 per x kuasa 2. Kemudian yang ni 3x per x. Tolak so, 4 per x. Ini akan jadi 1. Jadi kita gantikan nilai infinity. Kalau ganti nilai infinity, nilai yang ni adalah 0. Ni 0. Ia ni 0. So, ini adalah 3. So, jawapan dia adalah negatif punca 1. Per dengan 3. So, jawapan dia negatif 1 per 3. Okay, jadi kita jumpa soalan G ni asalnya adalah yang ni. Kita nampak je square root of x squared. Ingat, ini ada dua pilihan. Ini saya tulis balik square root of x squared ni dia ada dua pilihan nak ambil positif atau negatif kalau limit tu bincang positif infinity ambil atas ha, kalau kita nak ambil limit x negatif infinity ambil yang in di bawah kita kena ingat punca x kuasa 2 ni ada dua jawapan x dengan positif infinity satu lagi negatif kalau Negative infinity. Jadi step yang pertama, kita kena factorize yang ada square root tu. Yang ni kekal. Yang ini kena factorize. 1 tambah 1 per x kuasa 2. Ini kalau kita darab balik, ni kalau kita darab balik, mesti dapat yang di sini. Okay, kemudian kita fokuskan yang ni. Kita kena buat pilihan. Ni, kena buat pilihan. Nak ambil positif ke negatif? Disebabkan dia ni positif, maka kena buat pilihan pilih positif X. Okay? Ha, so kita akan ambil sama dengan limit X approaches positive infinity. Yang ni kekal. Kemudian saya keluarkan positif X. Ha, kita ambil positif X. Sebab limit kita, kita ambil positif. Kemudian yang square root ni kekalkan 1 tambah 1 per x kuasa 2. Kemudian bila kita nak selesai tengok degree atas dan bawah. Atas degree 1. Bawah degree 1. Okay. Dan saya punya berita dekat habis ni. Ah, Okay. Ha, so, kita sambung. Ha, jadi, bila kita nak selesaikan yang ni, kita kena tengok degree atas satu, degree bawah satu. Yang ni tak payah tengok. Kita tengok yang kat luar je. Maka semua tu bahagi dengan, bahagi dengan X. Ha, sebab degree satu. So, saya tulis limit. Selagi kita tak masukkan nilai limit ni, kita kena ha, tulis. Ha, so, X bahagi dengan X. Tambah satu per X. Kemudian yang ni X per X. Setiap sebutan bagi dengan X. Okay. Ha. Tetapi yang dalam ni tak payahlah. Yang ni dalam ni, ni tak payah kita dah wakilkan dekat luar. Okay. So tak payah bagi untuk kat dalam. Jadi kita boleh tulis balik limit X approaches positive infinity. Yang di atas 1 tambah 1 per X. Kemudian ini akan jadi 1. Plus 1 over x squared. Kemudian kita ingat. Bila kita masukkan nilai infinity. Kalau rajin itu dia lah. Kalau, kalau tak nak tunjukkan. Kita bulatkan dia. Ini 1 per infinity. 1 per infinity. Ya ni 0. Ini pun 0. Maka jawapan dia kita akan dapat. 1 tambah 0. Over square root of 1 plus 0. Maka jawapan dia adalah 1. Okey, untuk yang ni pula uh, Kalau kita tengok Punca X kuasa 2 ni Dia ada kuasa 4, dia ada 2, 2 Dia ada 2 Sama ada nak ambil X kuasa 2 Ataupun negatif X kuasa 2 Ini untuk positive infinity Ini untuk negatif infinity Okey Okey, kemudian uh, Yang pertama kita kena factorize dulu yang ni kita kena factorize dulu. Maksud dia, yang ni sepatutnya kita kena buat limit x approaches infinity. Di atas ni kekal. Saya bahagikan dengan uh, yang ni. Factorize x kuasa 4. 1 tambah 1 per x kuasa 4. Sama macam tadi lah. Macam tadi. Cuma yang square root dia ni. Uh, square root dia ni. Ni. Kena buat pilihan. Disebabkan ini adalah positif infinity, maka kita pilih yang pertama. Maksudnya ini kita kena keluarkan, kena pilih x kuasa 2. Jadi kita akan tulis sama dengan limit x approaches infinity yang di atas ni x tambah 1 per. Ini akan jadi positif x kuasa 1 tambah 1 per x kuasa 4. Okey, boleh? Okay. okay. Yang ni. Ya ni, pilihan kita ni. Kalau katakan soalan ni bincang limit x approaches negative infinity. Maka yang ni kita akan pilih negative x kuasa 2. Itu je beza dia. Okey, kemudian kita nampak uh, degree atas 1. Degree bawah 2. Maka setiap sebutan bagi dengan bagi dengan x kuasa 2. So kat sini saya sambung. Maka limit x approaches infinity. Setiap sebutan bahagi dengan X kuasa 2 Kuasa 2 Untuk yang ada square root Kita bahagi yang dekat luar je Bahagi yang dekat luar je 1 tambah 1 per X kuasa 4 Kemudian step yang berikutnya Kita gantilah nilai Cari mana yang boleh masukkan 0 Ini 1 per X okay, Ini 1 per X 0 Ini pun 0 yang ni dah satu ni. Satu eh, satu. So, ini pun zero. Maka nanti kita dapat zero over zero over one. Zero over one, zero. Inilah kita punya jawapan. Okay? Ha, jadi, kalau ikut kaedah saya ni, daripada sini, kita pergi ke sini. Okay? Kemudian, kita akan buat pilihan X kuasa 2 yang positif sebab kita bincang X approaches positive infinity. Kemudian step yang berikutnya kita kena bahagi dengan kuasa yang paling tinggi. Atas kuasa satu. Bawah X kuasa dua. Pilih X kuasa dua. Jadi setiap sebutan ni bahagi dengan X kuasa dua. Untuk yang di bawah ni kita hanya bahagi yang di luar daripada square root je. Dalam ni kita kekalkan. Kita tak buat apa. Okay. Ha, kemudian gantikan nilai infinity. Cari mana yang menghasilkan zero. So jawapan dia adalah yang ni.